Okey. Sini. Halus sayur dia ni. Inilah dia microgreen. Nampak halus je sayur dia kan? Microgreen ataupun anak pokok. Dia secara mudahnya benda ni kira macam toge. Kan ada orang suka toge, ada orang tak suka toge. Tapi toge tu hakikatnya adalah microgreen. Dia macam ni. Kalau ni saya buat tanam kangkung. Okay, ni akar dia, batang dia dan tengok ni daun dia. Ini dua daun pertama. Kalau kita tanam daripada biji benih tu akan bekalkan nutrisi. Okay, daun ni akan sedut nutrisi daripada biji benih tu. Kalau korang perasan, ini dia dah mula tumbuh daun yang ketiga. Okay, so sekarang apa kelebihan microgreen ni? Kalau tanya saya boleh bagi 3 kelebihan. Kelebihan pertama adalah dia punya nutrisi, dia punya zat dia sangat-sangat tinggi. Kalau kita makan microgreen ni, anak pokok ni, banyak-banyak lah kan. Dia punya zat dia tu 4 hingga ke 40 kali ganda daripada pokok yang dah besar. Kedua, microgreen ni sangat-sangat mudah untuk bela dia. Tengok, saya tanam balik. Yang tadi saya dah makan, saya tanam balik. Okey, ini yang tadi punya tanah. Kan ada baki-baki yang dah lepas potong tu kan. Saya akan asingkan balik pokok yang akar-akar. Saya guna balik dia punya medium. Okey, letak balik kat saya punya sistem hidroponik ni. Ikutlah, ada macam-macam cara kita nak tanam microgreen ni. Untuk aktifkan biji benih, saya akan pakai air suam dengan madu supaya ada antibakteria dan bagi akar dia cepat tumbuh. Tunggu dalam beberapa jam 4 jam hingga ke semalaman lah, senang cerita. Biarkan dia rendam semalaman. Dan lepas rendam, boleh taburkanlah dekat kita punya atas medium. Nak semai dia kan. Pastikan jangan kena dekat direct cahaya matahari. Wajib untuk kita pastikan ianya sentiasa lembap. Sebab proses germination perlukan air. Okay. Dan biasa saya akan tekan-tekan dan letak pemberat supaya akar tu masuk ke dalam tanah. Lepas seminggu lebih ataupun dah start dia punya daun yang ketiga tu keluar, kita dah boleh tuai dan makan. Alright. Nampak? Tak susah kan? Dan harga dia pun bukan mahal mana pun. Kalau contoh macam ni, saya beli yang 1 kilo punya biji benih, harga saya dapat dalam RM20 macam tu lah. 22, 23 saya dah lupa. Lebih kurang macam tu. Dapat 1 kilo. 1 kilo ni boleh tanam banyak gila kangkung. Contoh ni kalau kangkung lah. Ikutlah kalau ada yang sayur yang mahal sikit. Yang kecil-kecil tu kadang mahal sikit. Dia kalau beli sikit-sikit memang tak berbaloi. Kalau nak main microgreen ni kena beli biji benih yang sekali banyak macam ni. Baru berbaloi. Kalau tak sikit-sikit tu harga dia mahal. Okay, then yang ketiga adalah dia punya rasa dia. Rasa dia sedap. Microgreen rasa dia sedap. Okay, bayangkan korang tumis kangkung. Boleh agak rasa kangkung tu kan? Sekarang bayangkan kalau kangkung tu dia lebih lembut dan dia halus-halus saja. Masuk dalam mulut memang sedap. Ikutlah korang nak buat burger ke, nak goreng tumis gitu ke, ataupun nak jadikan salad makan mentah pun tak ada masalah. Sebab jenis-jenis microgreen ni memang mostly jenis lembut-lembut je, lembut dan rangup. Sebab dia masih lagi proses anak kan, dia baru membesar. Jadi dia punya batang-batang dia tak keras. 3 poin. Dia banyak zat, nutrisi dia banyak. Bukan sekadar 4 hingga ke 40 kali ganda sebenarnya. Ada jenis sayur yang di mana masa dia proses kecil ni, bawa anak pokok ni kan, dia punya zat dia dalam 250 kali ganda dengan pokok dia yang dah besar. Tapi kalau nak averagekan tu, bolehlah kita kata microgreen lebih 20 kali ganda berkhasiat berbanding pokok yang dah besar. Ianya lebih mudah nak tanam, tak perlukan ruang yang besar dan rasa dia sedap. Okay, saya rasa itu sajalah saya punya perkongsian pada hari ini. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum. Okay.